Mami, cabrón. Bawa hati gambar. Ada. Oh, ada. Saya pas sana. Saya pas sana. Molek tu. Molek tu kita belakang. Ngambok tengah kali. Oh. Oh, pedak nak. Malah ngai dek depan. Enggak kepal kepal. Itu satu kan itu. Tak ku kan yirti tu mesti. Ini mini lebih oi. Kamang belang dia. Atau belang dia. Dah. Apakah mau? Kalau Zul juara. Oh,
Aduh.